Ini pula perkembangan e-sukan. Pemain e-sukan profesional negara Muhammad Nur Haikal Muhammad Noh mengintai peluang untuk melunaskan dua misi penting dalam Kejohanan Persekutuan E-sport Antarabangsa IESF Romania 2023 bagi kategori e-football pada 21 Ogos hingga 4 September ini. Beliau yang juga pemegang ranking pertama dunia dalam e-football 2023 yakin mampu mencipta nama di pentas dunia. Saya nak buktikan yang kat Malaysia ni ada player yang boleh juara dunia. Sebab kita tengok negara jiran, Indonesia dah pernah buat season lepas. Dia ada player yang dapat juara dunia. Dia kalahkan seperti negara kuat seperti Brazil, Spanyol. So saya nak buktikan kat Malaysia pun ada juga orang macam tu. Atlet kelahiran Kota Tinggi Johor itu berkata kejohanan kali ini turut membakar semangatnya selepas beliau berjaya menduduki tangga ke-32 daripada lebih 100 pemain e-football pada edisi lalu di Bali, Indonesia. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran e-football 2024 di Battle Arena Petaling Jaya.